Bang, boleh saya duduk? Boleh? Hai, hai, sorry. Don't mind if we join you? Boleh? Boleh, boleh. Hai, excuse me. Boleh duduk tak? Boleh. Hello. Hai. Boleh makan sama-sama? Boleh, boleh. Okay, boleh. Nice. Saya nak lunch. Nak duduk situ segan sebab saya seorang. So kalau macam saya lepak dengan abang semua, okey eh? Kerja mana bang? Kerja mana? Kerja kat Pucung. Pucung lah? Jumpa apa? Saya makan-makan lah. Oh. Datang di tim? Eh tak. So, orang mana? Saya orang Kelantan. Kelantan. Ah, itu yang macam nak duduk seorang segan eh. Hai, nice to meet you. Azri. Azri. Efa. Mira. Mario. Maria. Yeah. Saya Jim. Nak tanya satu boleh bang? Kita lepak kan, kita kan tak kenal. So macam kita kan macam berlainan. So berlainan tak apa ke tak? Bagi abang? Tak apa. Ha? Okay. Macam kita berlainan bangsa kan, macam okay. Kita one Malaysia bang. Apa bang? Kita one Malaysia. Satu Malaysia. Satu Malaysia. Sama berbeza. Ya. Yeah. Kita sama-sama manusia. Sama, sama juga. Sama lah. Apa yang ada beza? Itulah kan? Ha, semua sama. Kan? Okey. Tak ada hal. Okey, kosong kan? Okey. Saya sana pun nak pergi. You nampak apa-apa perbezaan antara kami dengan you orang? Ada, okey je. Saya pun ramai je kawan Indian. Yang normally kan. Kena lepak sekali. Tahu perkataan Tamil? Tahu. Saya boleh kira satu sampai 10 pun. Kira-kira? Bonnet, rendah, muda, nala, alja, era, yele. Wow. Benda okey lah. Okay lah, masalah. Banyak Melayu. Itu sama pun boleh. Bagus lah bang. Tak selalu lah jumpa kan? Yeah, like this we can eat together. Yeah. And then bersembang together. Yeah. Hmm. Then we can share the opinion together also lah. Hmm. For example, right, badminton right? Last time. I pun tengok dengan my friend Chinese. Nah, so I think should be no problem. Should be no problem. Okay. Yeah. Okay. So next time we can watch the football and then badminton together, right? Yeah, no problem. Okay, thank you.